大马足总早前表明，将会研讨采纳规划球员代表国家足球队，以提升国足队整体水准，让马来虎快速重返巅峰。青年及体育部长塞沙迪认为，吸纳规划球员计划必须从长计议。塞沙迪表示，与其采纳规划球员，不如重振现有基层球员的培训，因为提升球队水平，从来就不能一步登天。Untuk saya, perkara paling mustahak yang saya tekankan dalam sukan badminton adalah untuk kita membina grassroots development. Kita tak boleh cari jalan senang untuk keluar menang. Sebab kalau kita tak dapat cipta generasi anak muda yang berkelayakan, berkebolehan dalam sukan ini, maksudnya pihak saya ataupun pihak persatuan telah pun gagal. Berkenaan usul untuk ada sistem naturalisasi ini,Saya rasa ia perlu diperhalusi berhabis-habisan tetapi saya nak tekankan lagi sekali they cannot be an easy way out. Grassroots development ni teramat-amat penting dan kita nak pastikan akhirnya ada lebih banyak pemain-pemain Malaysia yang dapat mengangkat dan memartabatkan jiwa bola sepak negara.